Dato' Seri memang mantap sekarang ni. Mereka berjaya meratakan satu squad di situ eh. Cikan! Akhirnya squad daripada slot 14 eh. Itu MC untuk squad daripada slot ke 14. Iaitu squad daripada RMC Glazers. Glazers eh. Mereka berjaya mendapatkan satu winner-winner. Cika Dina sini tanya dia ucapkan untuk squad daripada RMC. Di sini squad daripada...